Sekarang ni hari ni hari apa? Isnin. Hari Ahad, Ahad. Hari ni Ahad tapi kita kerja hari ni. Pukul okay, pukul berapa dah? Sekarang ni tengah nak sekarang ni kita nak pergi ke pasar. Nak beli sayur. Okey, jalan. Sayur. Jalan. Buka pintu, buka pintu. Buka lah, jalan lah. Oh, kita ingin ambil gambar mana boleh. Jalan lah sekali depan. Kan jalan. Kenapa yang goyang kereta ni? Ya Allah, mantap. Okay. Oh, kocok. Hello. Hai. Ambil okay. Gambar. Okay, hari ni kita nak shopping untuk barang dapur. Okay. Eh, gambar aku sekali lah. Aku pun nak pergi shopping juga. Okay. Ini dalam perjalanan nak pergi ke? Kan? Pekan sama Syaz. Kereta ni pun cantik. Pijuk. Pijuk. Tengok-tengok kita pijuk. Pijuk. Ini jiran kita eh. Tak apa lah. Ha? Aku ambil muka aku dah. Woi. Ha? Ha? Okey, okey. Ada okay. Ramli ha. Apa dia? Pokok. Pokok. Tak payah beli banyak. Biasa nak pose. Eh, hey, ni kita beli ni. Tak, kamu juru kamera mana boleh, kameraman. Hai, salam. Kau betul-betul budak-budak kan? Cantik lah tu. Budak tu kat kedai pula. Apa? 3 minit? Apa? Apa?